Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bagaimana untuk membuat timer atau tempoh masa di dalam Google Form. Jom ikut saya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjuk sedikit bagaimana kita nak set timer ataupun create timer untuk kita punya Google Form. Okey, memandangkan sekarang musim peperiksaan, musim kuis, okey, cikgu-cikgu mencari pelbagai alternatif untuk menjadikan kuis mereka berjaya ataupun menjadikan kuis seperti benar-benar exam. Macam kita dah buat peperiksaan akhir tahun dan sebagainya. Okey, bagaimana anda pastikan dah siap semua Google Form. Okey, ini contoh quiz lah. Kalau nak buat peperiksaan akhir tahun pun boleh menggunakan Google Form. Okey, Google Form ni mesti dah siap dulu. Okey, depends lah berapa banyak soalan. Okey, kalau soalan peperiksaan mungkin akan memerlukan dalam 20 ke 40 soalan. Kalau kuis dia tak banyak, sekejap sahaja. Okey, kalau dah siap soalan, dah siap semua kita punya arahan dekat sini. Okey, kita create respon. Kita buat respon dulu. Okey, masukkan dalam satu respon. Okey, dan lepas create respon, okey, cikgu-cikgu semua tahu respon terus masuk ke Google Sheet. Lepas tu kita akan jadikan ni sebagai quiz lah. Okey, just in case kita masukkan dia sebagai quiz. Okey, kalau tak nak ada markah semua, kita just bermain kat sinilah. Tick anti immediately after each submission. Kalau tak nak, kita boleh tulis, kita boleh pilih letter. Okay, kalau nak ada marks, kita just tekan kat sini. Okay, respondent can see. Okay, kita punya murid boleh nampak apa yang soalan dia miss, correct answer, point values. Kalau tak nak, kita just untick. Nak point values saja ke? Okay, kalau nak nampak apa yang miss, apa yang soalan yang dia tahu, apa yang betul ke, pun boleh juga. Okay, kalau dah siap, kita tekan save. Okay, sekarang kita nak create timer untuk kita punya soalan. Okay, cikgu-cikgu buka new tab. Saya tak nak menggunakan add-ons kat sini. Okay, ataupun add-on kat sini. Ha, di sini ada juga add-ons. Dia akan terus pergi ke laman web web untuk add-ons. Apa-apa saja yang kita nak masukkan ataupun integratekan dengan kita punya Google Form, kita boleh ambil daripada add-ons dekat yang page yang dia akan beri ni. Okay. Okay, saya tak nak menggunakan yang ni ataupun yang ni. Saya akan menggunakan satu link. Dia boleh cari juga dekat tadi. Tapi dekat sini saya dah siap copy link dan anda boleh tengok dekat description yang saya telah siapkan dia punya link. Just copy dan paste saja. Okey. Copy. Okey. Dan paste. Ha, ini ialah yang akan kita gunakan untuk kita buat timer. Okey. Yang ni sebab saya dah install. Okay, kita boleh dapatkan daripada sini juga tadi. Cuma carilah form presenter. So, kita boleh cari dekat sini. Kita boleh cari dekat sini. Cari je type form presenter. Okay. Kita just type kat sini. Form presenter. Okay, kat sini. Kita boleh cari juga kat sini. Ataupun kita boleh guna link yang saya bagi tadi. Okay, kita boleh pilih kat sini. Okay, disebabkan saya dah install, jadi dia macam ni lah paparan dia, uninstall ni.
Kalau saya uninstall dia tak ada. Okey, lepas kita dah install, so kita kena okay, pangkat sini. Okey, kita refresh dulu button ni supaya dia masuk betul-betul dalam kita punya add-ons ni. Okay, kita nampak kat sini ada tulis form presenter plus timer. Okey, kita tekan link. Okey. Form presenter dan timer. Okey, saya refresh button ni jap. Sebab dia tak keluar set up. Okey, dah siap refresh, kita tekan dekat form presenter dan timer. Okey, dia baru keluar set up. Kita tekan set up. Dia akan keluar dialog box kat sini. Semuanya kita setting melalui dialog box form presenter ni lah. Okey, kat sini kita boleh extra dia, boleh change image, kita boleh masukkan image, kita boleh letak title. Okey, kita letak title. Okey, kita boleh masukkan welcome message. Kalau tak nak pun tak apa, kalau nak biarkan ni pun boleh. Okey, saya dah prepare dia punya welcome message. Ini depends eh, kalau tak nak buat pun tak apa, biarkan kosong. Jadi kat sini kita disablekan lah. Ok, kat sini kita boleh masukkan instruction. Ok, instruction, biasakan dalam exam kita bagi arahan kat murid-murid kita untuk paper tu. Ok, kalau quiz 5 questions, kalau dalam exam mungkin kita pakai 20 question ke 40 questions, that depends. Ok, boleh tengok dia punya, saya buat dekat word dulu, boleh letak kat sini. Dia punya arahan dah ada. Ok, background depends, nak letak background boleh ubah dia punya title warna apa. Ok, klik yang ni, contoh title warna merah. Ok, dia punya welcome message kita boleh ubah warna, warna ok. Okay, dah warna biru ataupun terang sikit, gelap sikit. Okay, ni time control. Okay, kat sini lah kita akan control dia punya time. Okay, kalau always ni, kalau always dia akan berada sampai dia punya quiz timer ataupun setting time dia akan berada lama lah, selama-lamanya lah yang ada. Okay, kalau kita within specific time ni, okay, ni pastikan Asia Kuala Lumpur. Okay, kalau tak kita tekan je kita punya ni maps ni, time zone ni, cari Asia Kuala Lumpur. Kita within specific time lah. Mungkin kita kata okay, by tomorrow kita ada quiz, let's say pukul 9 sampai pukul 9.30 kita ada quiz. Okay, dia akan bermula pukul 9. Okay, kita akan setting dia. Dia akan ada dekat paparan murid. Okay, tengok, let's say hari ni 3 hari bulan. Okay, kita try buat sekarang setting sekarang. Sekarang pukul 11. Ok, saya startkan 11.13. Ok, sehingga ok, quiz ni mungkin berada dekat dalam kita punya paparan ataupun berada di dalam sistem sehingga hari ni juga, tapi mungkin sampai pukul 12 ke. Ok, ini tempoh masa quiz tu ada, bukan tempoh masa quiz tu berjalan. Okey. Yang ni baru kita setting untuk tempoh masa quiz tu berjalan. Tempohnya mungkin dalam 5 minit. Ataupun 10 minit. Ok,
Okay, saya nak buat 5 minit je. Okay, ini break. Break ni, okay, nanti saya akan tunjukkan cara menggunakan break ni. Mungkin murid-murid kita dalam masa peperiksaan ataupun kuis, dia nak memerlukan pergi ke restroom, nak pergi minum dulu ke sekejap, dia boleh pause dia punya exam. Two times breaks ke kan? Boleh. Okay, yang ni pula alert semasa exam tu, dalam sebelum masa nak habis, dia akan alert 1 minit, 3 minit or 5 minutes. Okay, supaya murid-murid alert yang time dia nak habis dah. Okay, kita letak sini 2 minit ke 3 minit sebelum masa habis. Sebab dia 5 minit je, so kita akan kurangkan masa alert dia 2 minit. Okay, ini adalah alert message. Cikgu-cikgu boleh tukar sama ada nak form is closing soon, submit before time out, ataupun bahasa Melayu dan sebagainya, bahasa apa yang kita nak guna ataupun nak guna ayat lain pun boleh. Okey, selepas kita punya page atau form kita automatic close out, okey, selepas 5 minit dia akan keluar ni, time out, better luck next time. Okey, kita akan guna saja apa yang dia sediakan. Okey, kat sini dah siap specific time. Okey, kita nak audience control. Okay, audience control ni kita boleh enforce login by audience, maknanya kita nak buat sesuatu lah. Okey, boleh pilih any ataupun specific emails. Okey, saya akan gunakan specific domains. Specific domains. Okay, specific domains ni email tertentu, domain tertentu sahaja yang boleh guna. Contoh, kalau cikgu nak specific domains MOE, cikgu copy saja MOE punya domain ni, domain MOE Gmail. Okay, jangan copy yang daripada app tu, tak perlu. Copy dia punya domain sahaja. Okay, kita copy domain. Kalau email, specific emails, mungkin specific email student yang belum menjawab, kita ambil dia punya email penuh. Okey, kita specific email sajalah, yang lain tak boleh jawab. Ataupun dia terkeluar semasa dia quiz, line dia tak bagus ke kan, kita kena control baliklah specific emails. Kalau any tu, any emails pun boleh join. Okey. Okey, ni allow maximum berapa times. Okey, kalau kita kata one item saja, satu item satu, maknanya dia akan masuk untuk satu ni je lah, login. Okay, kalau mungkin yang murid yang ada masalah main, kita boleh specific dia punya emails dan kita akan allow maximum 2 times. Okay, yang ni domains. Saya specifikkan domains MOE. Okay, supaya tak ada email lain yang boleh masuk. Okay, yang lain ni tak perlulah. Mungkin ada settings, kalau cikgu nak settingkan score atau sebagainya, boleh generate kat sini. Ok, sekarang dah 11.15 tapi kita belum start exam. Kita dah time control tadi, dia dah ada 11.13 ni, dah ada, maknanya start time dia dah ada, dah ada dia punya ni, cuma 5 minit eh. Ok, sekarang kita akan dah siap semua. Cikgu-cikgu boleh setting kat sini lagi eh. Boleh show quiz score, boleh generate grades. Okay, pass kalau 50% ke atas ke, 40% ke atas ke. Okay, manakan waktu dia telah berganjak ni, saya ubah waktu lah. Kat sini saya ubah waktu pukul 12.21. Okay, dia punya form available within this one lah, 12.21 hingga pukul 1, ataupun kita nak available sampai pukul 2 ke. Ini bukan jangka masa form tu eh, bukan jangka masa time menjawab soalan. Ini ialah jangka masa form tu available access time dia eh. So kita ubah nak pukul 2 ke pun boleh juga. Ok, kat sini kita nak ubah lagi pun boleh. Ok, ini adalah duration of certain form tu. Maksudnya kalau 5 minit, maknanya 5 minit jangka masa murid menjawab soalan. Okey, ini adalah reminder untuk murid. Kalau 2 minit terakhir, dia akan ada alert lah.
untuk form tersebut. Okey, yang lain ni anda boleh explore. Kat sini ada ada setting. Lepas tu kalau dah siap semua, kita save setting dulu. Setiap kali kita edit form ini boleh diedit beberapa kali. Lepas tu dah siap semua, mesti save setting, jangan lupa. Okey, dah siap, publish form. Okey, bila dah publish form, dia akan keluar macam ni. Kita boleh view. Kita boleh view. Okey, memandangkan kita restricted form ni hanya untuk email MOE sahaja. So kalau email lain, e-didik ke Google, Gmail ke, dia tak boleh buka. Tak ada permission pula access untuk form ni. So kita copy link yang atas ni. Kita pergi dekat email MOE, kita pastekan. Okey, kena ingatkanlah murid-murid kita supaya menggunakan email MOE sahaja. Kalau tak guna email MOE, tak boleh access. Okey, sebab tadi kita dah gunakan satu attempt, jadi dah exceeded. So kita edit dulu attempts ni. Kat mana nak edit? Dekat sini, audience control. Okey, kalau murid yang terkeluar, kita boleh edit edit ni lah, dia punya attempt ni, supaya dia boleh access. Kalau tak keluar ada masalah lain. So jangan lupa save setting dulu. Kita akan copy link dan kita akan paste mula. Ok, bila dapat paste, dia akan keluar macam ni lah. Ok, sekarang quiz sedang pun berjalan. Okay, dia akan keluar 12.21 sebab quiz dah bermula. Kalau belum lagi waktu yang dia punya duration tu belum sampai, dia ada countdown timer lah dekat depan ni. Ok, let's see macam ni. Saya akan tunjukkan countdown timer. Saya akan tunjukkan sikit macam mana countdown ni. Saya settingkan dia pukul 12.24.25 lah. Ok, save setting. Ok, kat sini save setting. So ya, saya akan copy paste dekat email MOE. Ok, dah paste kan. Dah ke tengok, nampak dia punya timer tu. Ok, kat sini dia akan ada countdown timer sebelum quiz bermula. Ok, let's say murid-murid bermula pukul 12, kita setting pukul 12 lah. Otherwise dia boleh jawab soalan sebelum waktu je. Kalau peperiksaan sebenar lah. Kalau quiz, mungkin anda boleh bagi peluang dia jawab awal ke ataupun masa-masa tentu, mungkin tengah Google Meet nak suruh jawab quiz, anda boleh settingkan secara live lah. Ok, kita kena tunggu dalam 1 minit 38 saat untuk menjawab quiz ni. Murid boleh menunggu lah. Dalam masa menunggu, cikgu-cikgu boleh tengok kat sini ada 2 attempts remaining sebab kita dah settingkan. Ok, kat sini kita boleh setting gambar, gambar apa bersesuaian dengan quiz kita lah. Kalau berkenaan shapes, gambar shapes lah. Kalau number, number lah. Depends. Bila quiz bermula, dia akan keluar sebegini. Okay, ada start. Okay, ada time frame dia. Okay, ini adalah duration of quiz yang ada dekat dalam talian. Okay, total time of quiz. Okay, ni masa untuk menjawab quiz adalah 5 minit saja. Quiz available from 12:25 PM until 2 PM. Okay, ni ada instructions kat bawah ni. Yang apa yang kita tulis instruction tadi. Ini adalah attempt. Okay, kalau ada masalah, minta murid PM cikgu untuk cikgu aktifkan semula dia punya form. Okay, so masa kita ni, kita dah boleh tekan start lah.
Okay, dalam kita punya quiz ni, okay, kita tengok kat sini ada current time, ada started dia. Okay, started time pukul 12.25. Okay, current time sekarang dia dah bergerak. Okay, time left ada kat sini 4.45 saat. Total time 5 minutes only. Okay, tajuk semua. Okay, ni adalah attempt kalau murid terkeluar, minta murid PM cikgu untuk access quiz semula. Kalau satu attempt untuk sekali menjawab, kalau tu attempt ni kalau murid ada masalah lah. Okay, kat sini saya nak tunjukkan dia punya break times. Kita ada aktifkan dalam dua kali. Kali ni saya dah aktifkan semula satu. Okay, maknanya satu kali je murid boleh break dan dia boleh nak pergi tandas ke macam mana ke. Tapi masalahnya kat sini, kalau kita tekan break tu, kita punya time pun berhenti. So murid ada masa lagi lah. Maksudnya kalau dia break dalam beberapa minit ni, okay, dia akan boleh masuk sekali sajalah. Maknanya time dia berhenti. Itu je satu kelemahannya lah. Kalau nak break, mungkin murid pergilah terus, tak payahlah tekan break tu kan. Kita tak perlu nak aktifkan break ni. Tak perlu nak aktifkan kita punya time breaks. Okay, tak perlu nak aktifkan ni, kita just antik sajalah, tak perlu break. Okay, lepas tu jangan lupa tekan save. Okay, lepas tu bila murid dah boleh berhenti seberapa banyak, seberapa lama pun dia suka, okay, baru nak start. Sebab dia punya, kita punya quiz ni sampai pukul 2 tadi kan, so dia akan boleh sampai pukul 2 lah. Okay, kalau dia nak dia masuk balik, dia akan tekan balik sini. Okay, maknanya dia punya quiz berjalan lah, masa dia tak ada berubah. Okay, masa dia berhenti tadi, dia akan sambung saja. Okay, kalau nak berhenti sampai pukul 2 pun tak apa, nak dekat pukul 2 kan, sebab dia 5 minit. Okay, quiz pula mudah, dia pun pergilah mana-mana, nak pergi shopping pun boleh. Okay, okay, murid boleh jawab, seterusnya boleh jawab soalan. Okay, saya jawab dia ni. Okay, masa berjalan 32 minit 3 saat. Okay, jangan lupa letak email anda di sini. Okay, sekarang tinggal 2 minit, kita ada aktifkan email apa, kita aktifkan time alert tadi kan. Okay, sini 2 minutes, alert before 2 minutes, so dia akan keluar lah sini, ada time alert dia. Okay, otherwise murid tak sempat submit ataupun masih lagi menjawab soalan, dia akan close automatic. Okay, form is closing soon, submit before time out, dia ada tulis kat sini. Dia akan automatic close selepas dia punya time's up. Selepas 5 minit tu dia automatic close lah. Okay, kita tengok dia punya times dia berjalan sehingga dia kata tutup sendiri. Okay, dalam 28 second kita ingatkan murid lah. Tapi murid pun dah nampak dekat dia punya screen, dia punya time left tu dah keluar. Okay, kalau siapa dah siap, minta dia tolong submit saja. Lepas tu jangan lupa go through dia punya answers ni, tengok balik semula dia punya soalan ni sama ada betul ke tidak. Okey, semak dululah sebelum dia automatic close. Okey, ada dalam 2 1. Okey, dia automatic close. Okey, ada time out, better luck next time. Okey, dia akan keluar macam nilah. Okey, math quiz shapes pun dah over. So kita akan tengok dia punya. Okay, kita akan tengok dia punya progress. Okay, pastikan email yang kita gunakan form presenter tadi ialah email yang kita nak masuk presenter GPLUS ni. Okay, kita tengoklah tajuk apa kita cari info. Tengok dia punya dashboard.
tengok murid-murid kita yang jawab lah. Nanti akan ada senarai lah. Okay, sebab saya sendiri yang menjawab 3 kali, so dia akan keluar macam ni. Kita tak ada setting apa-apa untuk grade marks ni semua. Dia akan keluar macam ni lah. Breaks, ada break kat sini. Finish what time, elapse what time. Ni time out, visited. Okay, time out maknanya dia automatically close. Okay, sini kalau kita aktifkan score, dia akan ada score, ada media semua. Okay, kita boleh download ataupun kita refresh. Okay, sebab ada 3 saja, sebab semua email MOE, email saya sendiri, so dia akan keluar macam ni lah. Sini semua kita boleh tekan, daripada sini saja kita boleh edit kita punya form tadi. Okay, kat sini adalah summary, ni time out, semua breaks. Kita boleh tengok murid kita ni time out, maknanya dia dah habis masa, tak sempat submit lah. Kalau dia submit, dia submitted. Okay, ni visited sahaja, lepas tu dia terkeluar. Okay, bila kita pilih anonymize ni, sebab kita tak aktifkan restrict email, dia akan jadi macam ni lah, user. Sebab kita restrict email tu MOE, kita senang nak trace siapa yang murid kita lah, siapa murid-murid kita. Ni anonymous ni sebab kita tak aktifkan. Otherwise kita kena masa menjawab soalan tu minta nama murid lah dan kelas mana. Itu sajalah alternatifnya. Satu alternatif lain, kita gunakan domain tadi, restrict domain. Okay, kat sini contoh, yang sini macam ni, dah ada response. Okay, kita boleh tengok response dia. Dia akan keluar dekat anda punya Google Sheet lah, macam ni. Okay, ada score, okay, nama, sebab kita minta nama, image, macam ni semua kita dah settingkan. So kita tahulah mana yang salah, mana yang murid betul. Kita tengok sepatutnya macam mana. Kalau kita nak lebih detail lagi, kita letakkan dekat atas sekali. Okay, soalan dan jawapan yang betul, untuk jawapan yang tertentu lah. Sebab apa dia keluar 2 sahaja, walaupun dekat sini kita ada 2, 3. Sebab apa? Sini submitted, sini started. Okey, untuk dapatkan respon, pastikan murid-murid kita submit dia punya exam. Okey, rasanya itu sahaja perkongsian saya hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye.